Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam channel saya, Rosalind Gifari. Yeah. Okey, hari ni kami jalan ke Bandar Baru Bangi, ke Evo Shopping Mall. Kebetulan dia ada jual-jual macam festival lah, jual-jual pre-love punya mainan kan. Barang-barang barang anime, Ultraman apa kan. Lepas tu dia ada cosplay, ada pertandingan cosplay pula kan. Jadi kita orang layan dah sekejap kan. Adalah watak-watak yang dia orang suka kan. Ada Spider-Man, ada Elsa, ada Kamen Rider. Kamen Rider banyak lah. Lepas tu ada Demon Slayer. Oh, incredible hak tau. Ultraman Gallery lah. Okay, cuba. Okay, thank you. Wah, Ultraman lah. Terbaik lah. Okay, terima kasih. Thank you. Slide. Tak boleh slide. Subrek. Terbaik lah. Dani, apa ni? Dani, lawan Dani.
2 petang. Cosplay competition. Oh, kat sini. Cosplay competition pada pukul 2:15. Sebab tu dah ada tak? Panoi. Ultraman dah ada, Ultraman Gallery dah. Okay, cuba. Okay, thank you. Ini bukan idola ni ke? Wah, Ultraman lah, terbaik lah. Okay, terima kasih. Thank you. Kecil dia. Tak boleh belanja bang. Jadi Ultraman 3. Ni pak ke berapa? Okey. Lari pada ikut dua hak. Dengan demonstrasi. Ingat demo slayer, demonstrasi pula ya. Okey, tadi untuk demonstrasi ini saya nak menjemput seorang tetamu istimewa. Yeah.
Besar pedang ke? Besar. Masya Allah. Ini pedang yang berkilau ni. Akulah mat kilau. Kita dikelilingi oleh superhero ya. Inilah Demon Slayer. Yeah, jumpa juga Demon Slayer. My friend ni balik ke? Jangan lupa je. Jangan lupa like and share and subscribe. Subscribe.